Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek Bahasa Melayu yang bertajuk Bas Mesra Alam. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Bas Mesra Alam ini terdapat pada muka surat 136 dalam buku teks Bahasa Melayu Tahun 6. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini. Standard pembelajaran pada hari ini iaitu 2.6.2 membaca bahan bukan sastera untuk menghasilkan idea baharu. Objektif pembelajaran pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudah caraan, murid akan dapat membaca sebuah bahan bukan sastra mengenai teks berita yang bertajuk Bas Mesra Alam untuk menghasilkan tiga idea baharu. Kedua, membaca, menjelaskan dan menghuraikan bahan untuk memindahkan tiga maklumat daripada teks berita yang bertajuk bas mesra alam kepada bentuk prosa. Kriteria kejayaan pada hari ini iaitu murid berjaya membaca sebuah bahan bukan sastra mengenai teks berita yang bertajuk Bas Mesra Alam untuk menghasilkan tiga idea baharu. Kedua, murid berjaya membaca, menjelaskan dan menghuraikan bahan untuk memindahkan tiga maklumat daripada teks berita yang bertajuk bas mesra alam kepada bentuk prosa Pernahkah murid-murid menaiki bas mesra alam? Tentu ada murid-murid yang belum pernah merasai menaiki bas mesra alam termasuklah Cikgu Afan yang juga belum merasai menaiki bas mesra alam ini kerana bas mesra alam ini tidak digunakan sepenuhnya di seluruh kawasan di negara kita kerana bas mesra alam ini perlu diuji dan disesuaikan terlebih dahulu mengikut tempatnya. Dan murid-murid dapat lihat di sini, bas mesra alam yang diuji oleh pihak berkuasa wilayah pembangunan Iskandar ataupun Irda ha yang mahu melihat keberkesanan penggunaan bas mesra alam ini sesuai ataupun tidak sesuai di kawasan Johor tersebutlah iaitu di Johor Baru dan murid-murid dapat lihat di sini cikgu Afan sudah nyatakan kebaikan ataupun manfaat apabila penggunaan bas mesra alam ini digunakan. Dan kita lihat manfaat yang pertama di situ, penggunaan biodiesel dan elektrik. Untuk pengetahuan murid-murid, penggunaan biodiesel ini pastinya dapat mengurangkan pencemaran alam sekitar dan mengurangkan kadar pengeluaran karbon monok Sida yang boleh menyebabkan pencemaran udara. Seterusnya kita lihat yang di bawah itu menunjukkan bebas karbon monoksida. Ah ha, seperti yang cikgu sebutkan tadilah. Ah ha, pastinya bas ini menggunakan tenaga elektrik. Ha. Seterusnya kita lihat di situ jimat bahan api kerana ia menggunakan biodiesel dan tidak menggunakan Petrol yang pada kebiasaannya lah diisi oleh ibu bapa kamu ha, untuk menggunakan kenderaan seperti kereta lah ha, kan. Ha, jadi di sini penggunaan biodiesel ini amat sesuai bagi penggunaan bas mesra alam berbanding kenderaan biasa lah seperti kereta, motosikal kan yang menggunakan petrol. Seterusnya kita lihat yang terakhir. Bas mesra alam ini mesra pengguna iaitu mudah dikendalikan dan pertukaran laluan. Ha, dan pastinya memudahkanlah penduduk di sekitar yang terdapatnya penggunaan bas mesra alam ini. Ha, diharapkan murid-murid dapatlah memahami serba sedikit mengenai bas mesra alam ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita membaca teks berita yang bertajuk Bas Mesra Alam dengan sebutan dan intonasi yang betul. Baiklah murid-murid, sekarang marilah ikut cikgu untuk membaca teks berita yang bertajuk Bas Mesra Alam ini dengan sebutan dan intonasi yang betul. Kuala Lumpur, 2 Ogos. Sebuah syarikat kenderaan tempatan telah mencipta bas elektrik pertama di negara ini. Kejayaan ini amat membanggakan rakyat Malaysia dan akan memberikan manfaat kepada negara. Bas ini dicipta untuk mengurangkan pencemaran alam kerana bas ini tidak menggunakan minyak petrol ataupun diesel. Oleh sebab itu, bas ini tidak akan mengeluarkan karbon monoksida. Penggunaan bas diesel pada masa sekarang banyak memberikan kesan negatif terhadap alam sekitar. Kos pembinaan bas ini amat tinggi. Walau bagaimanapun, dari segi jangka masa panjang, penggunaan bas elektrik dapat menjimatkan kos penyelenggaraan dan bahan api. Oleh itu, Wang pencimatan tersebut dapat disalurkan kepada pelbagai pihak untuk mengindahkan alam. Bas elektrik ini menggunakan kuasa bateri sepenuhnya. Bas elektrik tersebut mampu bergerak sejauh 250 km hingga 300 kilometer setiap kali baterinya dicas. Bas elektrik ini mempunyai kelajuan maksimum 45 kilometer sejam dan mampu membawa sebanyak 35 orang penumpang. Pencemaran udara daripada bas elektrik sangat kurang berbanding dengan bas yang menggunakan bahan bakar. Oleh itu, kualiti alam sekitar lebih terjamin tumbuh-tumbuhan juga akan sentiasa segar kerana tidak terdedah kepada karbon monoksida. Tumbuhan hijau tidak lagi diganggu dengan asap bas di sel. Selain itu, rakyat negara ini juga sihat kerana bebas daripada asap kenderaan. Kesimpulannya, penggunaan teknologi yang menggunakan elektrik perlulah diberikan galakan untuk diguna pakai oleh pengeluar kenderaan. Natijahnya, kualiti alam sekitar terjamin. Sumber www.beritaharian.com.my Diharapkan murid-murid dapatlah memahami teks petikan bas mesra alam ini dengan sebaiknya. Seterusnya, mari kita menjana idea baharu bagi menggalakkan penggunaan bas mesra alam ini dalam kalangan masyarakat. Baiklah murid-murid, bagi aktiviti kedua ini, murid-murid diminta untuk menjana ataupun menghasilkan idea baharu berdasarkan bas mesra alam iaitu cara-cara untuk menggalakkan penggunaan bas mesra alam ini dalam kalangan masyarakat. Jangan risau, Cikgu Afan sudah pun membantu murid-murid dengan memberikan panduan ataupun cadangan jawapan iaitu mengenai cara menggalakkan penggunaan bas mesra alam ini dalam kalangan masyarakat. Dan di sini Cikgu Afan sudah sediakan peta grafik ataupun peta pelbagai alir di sini. Dan marilah kita bersama-sama menjelaskan maklumat tersurat dan juga maklumat tersirat dan juga dihubungkan dengan menggunakan kata hubung keterangan iaitu cikgu Afan sudah maklumkan sebelum ini iaitu KBS2. K merujuk kerana B bagi S supaya D demi U untuk A agar. Oleh itu, kita lihat maklumat tersurat yang pertama ataupun idea baharu ha, ataupun cadangan baharu mengenai cara untuk menggalakkan penggunaan bas mesra alam ini dalam kalangan masyarakat. Yang pertama, kempen dilaksanakan di pelbagai saluran. Ha, pelbagai saluran contohnya apa? Media sosial, media elektronik, media cetak iaitu televisyen, Facebook, Instagram, YouTube dan apa-apa sahajalah. Ha, seperti majalah, surat kabar, kan? Itulah dipanggil sebagai pelbagai saluran. Ha, apakah tujuan kempen ini dilaksanakan? Kita lihat pergerakan anak panah itu ke arah ke kanan. Iaitu maklumat tersirat ataupun penjelasannya supaya memberikan kesedaran kepada rakyat mengenai kebaikan penggunaan bas mesra alam. Itulah tujuan utama kempen ini dilaksanakan untuk memberikan kesedaran kan. Ha. Seterusnya kita lihat cadangan yang kedua ataupun pandangan mengenai idea baru yang sesuai iaitu subsidi pengurangan harga tiket bas mesra alam daripada pihak kerajaan. Apakah masuk subsidi? Subsidi maksudnya lah pengurangan harga lah. Ha, maksudnya ada bantuan uh, ataupun diskaun lah yang diberikan oleh pihak kerajaan. Ha, iaitu harga tiket. Sekiranya harga tiket bas mesra alam yang menggunakan elektrik ini berharga RM20, mungkin adanya subsidi. Mungkin harga tu semakin kurang lah. Ha, mungkin harga itu bertukar menjadi RM15. Ha, kuranglah sedikit. Itu pandangan ataupun cadangan idea baharu untuk menggalakkan masyarakat menggunakan bas mesra alam ini. Jadi di sini apakah tujuan subsidi ini diberikan? Kita lihat pergerakan anak panah itu ke kanan. Untuk apa? Untuk mengurangkan beban rakyat yang kurang berkemampuan bagi pembelian... Tiket bas Mesra Alam ha. tentu ada rakyat ataupun masyarakat yang kurang berkemampuan ataupun yang kurang mampu lah maksudnya bukan orang kaya ha. kan. Jadinya mereka ini perlu diberikan subsidi ataupun pengurangan harga tiket bas. Pastinya mereka akan menggunakan bas ini kalau tiket itu murah betul tak? Ha. Seterusnya kita lihat maklumat tersurat ataupun idea baru yang ketiga di situ. Cikgu Afan sudah nyatakan penciptaan bas mesra alam yang jimat penggunaan tenaga elektrik. Mestilah kita mahukan bas elektrik ataupun bas mesra alam ini apabila dicas pastinya dapat menjimatkan penggunaan tenaga elektrik. Apakah Tujuannya, kita lihat maklumat tersirat iaitu penjelasannya bagi ataupun agar mengurangkan kos pembayaran bil elektrik. Ha, kalaulah bas itu dicas terlalu lama kan, ha, mungkin mengambil masa yang lama dan akan juga mengambil kos yang tinggi lah. Ha, memerlukan Kos pembayaran bil yang tinggi. Jadi di sini kita perlu mencipta bas yang menggunakan tenaga elektrik yang kurang. Ha, supaya ataupun agar mengurangkan kos pembayaran bil elektrik. Ha, pastinya ketiga-tiga cadangan ini dapatlah menggalakkan penggunaan bas mesra alam ini dalam kalangan masyarakat. Sekiranya murid-murid ada idea baharu yang lain, murid-murid bolehlah nyatakan di sini dan perlu memberikan justifikasi ataupun alasan ha yang munasabah keterangan yang sesuailah okey diharapkan murid-murid dapatlah memahami ketiga-tiga idea baru ini dengan sebaiknya Kini tiba masanya, murid perlu tuliskan sebuah ulasan bagi menjelaskan idea baharu mengenai cara menggalakkan penggunaan bas mesra alam dalam kalangan masyarakat. Sila rujuk slide aktiviti dua tadi untuk mendapatkan idea tersebut. Tuliskannya dalam buku penulisan. Baiklah, murid-murid. Sekarang, murid-murid diminta untuk menulis sebuah ulasan. Ulasan mengenai apa? Mengenai idea baharu yang telah kita bincangkan tadi. Iaitu mengenai cara-cara menggalakkan penggunaan bas mesra alam dalam kalangan masyarakat. Di sini, Cikgu Afan sudah memberikan panduanlah ha, supaya murid dapatlah mudah untuk membuat ulasan mengenai idea baru tersebut. Ha jadi di sini murid perlulah rujuk semula slide aktiviti 2 tadi ya untuk mencatatkan idea tersebut ke dalam bentuk ulasan seperti yang cikgu tunjukkan di sini. Yang pastinya adanya penjelasan iaitu menggunakan kata hubung keterangan iaitu supaya, agar dan juga bagi. Diharapkan murid-murid dapatlah menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran dan pemudah caraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.